Okey. Satu, saya nak tanya betul ke kalau kita nak puasa ganti? Puasa ganti. Makna dia puasa apa? Puasa qada. Puasa qada hukum dia apa? Okey, selesai. So kalau saya nak puasa qada, kita tak boleh berniat lepas matahari terbit. Boleh tak kita niat puasa ganti dan puasa sunat sekaligus? Okey, dia ada dua soalan. Sekarang ni, puasa wajib. Puasa Ramadan, puasa qada, puasa nazar. Semua puasa ni, niat dia bermula bila? Pada malam hari. Macam Ramadan ni, tiap-tiap malam kena wajib niat. Siapa tak niat, esok habis. Bukalah dalam kitab Sabilul Muhtadin. Bukalah dalam kitab Fikmin Haji. Bukalah dalam kitab Al-Fiqh Al-Islami Wa Adillatuh. Bukalah dalam kitab Matla'ul Badrain. Bukalah dalam mana-mana kitab Sayrus Salikin, Hidayatus Salikin. Bukalah dalam mana-mana kitab. Dia akan mula kata apa? Puasa dengan wajib berniat pada malamnya. Jadi puasa yang wajib, bukan puasa Ramadan saya kata, puasa wajib. Apa dia? Puasa Ramadan, puasa qada, lagi satu puasa apa tadi? Nazar. Yang ni semua kena niat malam hari. Adapun puasa sunat, puasa 6, Isnin Khamis, sehari awal bulan, tengah bulan, hujung bulan, semua puasa sunat ni boleh puasa hari Ashura, puasa apa lagi dua ada, puasa nanti hari Arafah. Semua puasa-puasa sunat ni masih boleh niat sehingga sebelum masuk waktu zuhur. Kita guna istilah macam tu. Selama mana kita tak makan atau minum atau melakukan perkara yang membatalkan puasa sebelum tu. Makna kata dia bangun pukul 10 pagi tu, tak ada apa nak makan, niat puasa lah. Boleh tak? Boleh puasa sunnah. Itu satu. Dua, boleh tak puasa wajib ataupun puasa qada tadi digandakan dengan puasa sunnah sekaligus? Maksud kata dia ni jenis, yalah, sale pun nak yang sale banyak-banyak. Nak pula yang kalau boleh dapat package banyak-banyak, beli satu percuma tiga. Ha, dia kalau boleh nak lagu tu. Kalau nak beli laptop ni, kalau boleh dapat laptop satu lagi, lagi dia suka. Kalau kita jenis macam tu, jadi dia puasa qada pun dia mau, puasa 6 pun dia mau, puasa Isnin pun dia mau. Kalau boleh dengan Arafah, puasa Arafah pun dia mau sekali kat situ. Kalau boleh duduk semua sekali. Hukum dia kata ulama, buka dalam kitab Furu' Al-Masail, karangan Syekh Dr. Patani. Dia kata boleh digandakan ataupun digabungkan di antara puasa yang fardu dengan puasa yang sunat. Selesai. Walaupun ada sebahagian ulama, sebab apa? Perkara ini termasuk dalam pecahan furuk. Okey, waktu dah habis dah. Walaupun pecahan dalam keadaan furuk, makna dia ada beberapa pendapat ulama. Imam Ramli ada, Imam Rafa'i ada, banyak pendapat ulama. Tapi Tuan Syekh Dr. Patani kata apa? Boleh menggabungkan antara puasa fardu ataupun puasa qada tadi dengan puasa sunat. Walaupun sebahagian ulama hurai kata apa? Ikut hadis Nabi, Nabi kata siapa yang puasa Ramadan 30 hari atau sempurnakan puasa Ramadan, kemudian dia puasa 6 hari dalam Syawal. Orang yang puasa qada, dia tak ada nak puasa sempurna dalam bulan Ramadan. Macam mana dia nak puasa 6 hari sekaligus? Walaupun sebahagian ulama hurai macam tu, perkataan itu masih lagi sebahagian ulama kata, orang yang macam orang perempuan, dia kena qada, confirm dia tak akan boleh dapat sama puasa macam dalam bulan Ramadan, dalam bulan-bulan lain. Maka hukumnya boleh atau tidak puasa fardu dengan puasa qada dengan puasa sunat digabungkan? Jawapannya boleh. Niat puasa qada malam, siang itu selesai dengan puasa yang ada, puasa 6 dan sebagainya. Wallahu alam. Sekian, minta ampun, minta maaf. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum.